Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selamat jumpa lagi sahabat-sahabat dan teman-teman dalam program kita iaitu membincang, membahas akan hukum-hukum tajwid yang terdapat dalam juzuk yang ke-8, surah yang ke-6, surah Al-An'am dan ayat yang ke-165. Ini adalah ayat yang terakhir bagi surah Al-An'am. Untuk itu selepas ini kita akan beralih kepada surah Al-A'raf tetapi masih dalam juzuk yang ke-8 insyaAllah. Panjang umur kita akan berjumpa lagi dengan surah Al-A'raf insyaAllah. Baik kita teruskan uh, penumpuan kita pada pembincangan kita insyaAllah. <coughs> kita mulai dengan ta'aus dan basmalah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله Kalimah yang pertama kita jumpa sebelum kita mula ingat bahawa saya menggunakan kaedah baris atas itu adalah baris alif atau baris fathah. Saya akan sebut baris alif, vokalnya A. Baris harapan iaitu huruf waw, vokalnya U. Eh dan baris bawah wakilnya eh, hurufnya huruf ya, eh, huruf ya dan di dengan wakil i jadi wa eh, jadi punya a i u ya eh, baris a bunyi baris alif i baris ya waw baris bunyinya wakil u baik kita eja waw alif wa ha waw hu waw alif wa baik wa huwa kalimah yang pertama tetapi kalimah yang terakhir dalam wa huwa itu kalimah wa bertemu dengan alif lam syamsiah maka hendaklah kita idgham syamsikan wa itu kepada huruf syamsiah iaitu huruf lam wa alif lam wal wa huwal lam alif la zal ya zi bertemu dengan ya ya adalah huruf mat sebelumnya terdapat huruf berbaris ya dibaca dengan mak asli dua harakat wa huwal ladzi baru pergi jim alif ja ain alif a lam alif la Adakah waku bertemu dengan mim? Mim ada tanda sukun berarti dia bertemu dengan huruf selain daripada huruf mim selain daripada huruf ba dengan hukum izhar syapawi, tadi hukumnya. Jadi bacaannya ja'alakum eh satu harakat satu harakat semua kemudian baru pergi kalimah berikutnya kha dengan istilah angkat pangkal lidah sebuah huruf kha itu dan dalam alif la bertemu dengan huruf mat huruf mat bertemu dengan hamzah dalam satu kalimah nafa alif fa amzahi ai fa fa ifa if dan dibaca lam alif tu dengan lam alif itu dibaca dengan panjang dengan wajib mutasim 4 atau 5 harakat dan kemudian fa pula iaitu suku kata yang terakhir dalam khala ifa tu fa tu bertemu dengan alif lam kamariah bacakan dengan izhar kamari huruf fa kepada huruf lam yang ber tanda sukun itu ini tanda sukun. Kala ha ni eh. Baik. Kala ifal. Eh. Kala ifal ardi. Hamzah adib al. Betul dengan ro al. Dengan tafkim tebal. Kerana sebelum ro baris di atas hamzah itu. Dot. Di. Fi. Kala ifal ardi. Eh. wa alif wa. Ro alif ro. Fa alif wa. Ain alif a. Wa ro terus satu-satu rakaat. -satu dan kemudian kita jumpa kalimah ba alif ain ba dal alif do da. ya do ni bukan dal do do alif do betul kan kahwa betul dengan mim ba atau pergi pada fa alif fa betul dengan waw waw sebelumnya ada pak huruf pada atas maka dibaca dengan lin jadi kum dibaca dengan iza syafawi kena mim sukun betul dengan huruf selain mim selain ba dan qaf alif pergi ba alif ba Betul dengan ayam ba alif ayam ba bunyinya God, tanwin Betul dengan huruf dal oleh kerana huruf dal huruf ifa e baca dengan ifa e hakiki dua harakat kita kena tahu bahawa huruf dal itu adalah huruf ifa e dan satu cara lagi kita tahu huruf izhar tahu huruf idgham tahu huruf iklab bakinya adalah huruf ifa e dal tak termasuk dalam izhar atau idgham ataupun ifa e jadi dia adalah huruf eh, dalam iklab e maknanya dia adalah huruf ifa e ifa e hakiki dua harakat ba'din darajatin baik dah alif dah ra alif ra tebal tafkim jim alif ja betungan alif baca dengan mak asli ta ya nun tin betungan huruf lam lam adalah huruf idgham idgham kamil ya eh? iaitu tanpa dengung idgham tak boleh didengungkan terus ta ya lam bunyinya til darajatil niyab lam yali ya alif ba yab. iyab iyab huruf qalqalah kol sukun di tengah kalimah baca dengan kau kalau segera balu baluakum lam wadu wa alifuha ka waw mimkum. sama juga tadi sini izza syafawi kan dia Liya balu wa ya fi bertemu dengan ya asli mim alif ma bertemu dengan alif bertemu pula dengan hamzah dalam dua kalimah jadi dia baca dengan mad jaiz munfasil eh iaitu 4 atau 5 harakat ma fi ma Hamzah Alif ha, Bertemu dengan, dia ber, asalnya bertemu dengan Hamzah Sukun. Dia hazafkan Hamzah Sukun tu diganti dengan huruf Mat. Jadi itu sebab pasal ganti, Alif ini adalah Alif gantian, maka dipanggil Mat Badal. Eh? Mat Badal. Bacaan seperti Mat asli juga, dua rakan. Ma'atakum Ta'alif <tuh> tak ada huruf mat sebab tu baca mat asli Kahuwa <tuh> minkum Baca dengan izah syafawi ma inna kalau kita ke wasal pun sama juga kalau kita wakaf pun sama juga ya ini awalnya wakaf jadi kita wakaf pada kum juga kalau wasal pun sama juga kum baru bermula dengan amzah ya nun inna in itu nun bertasyrik baca dengan wajib dengungkan dia dua harakat dengan dua harakat baru jadi dengung kalau satu harakat tak jadi jadi izhar dia in itu izah. In baru dua harakat baru bunyi dengan nun alif na. Inna ro alif ra' betasik dengan ba. Ro alif ba ro ba alif ba kaf alif ka. ba ka baru pergi sin alif sa. Ro ya ri bertemu dengan ya asli kan dia. Sari o. Baik, pati o ni bertemu dengan apa dia? Sebab sana kopi ain tu. Bertemu dengan alif lam kamariah. Izah kamariah. Jadi sari ol e qabi baik iaitu kamari dan kemudian qa ini qaf alif qa ain ya ai alif qa dengan alif baca asli ba ya bi eh jadi so, kalau kita baca inna rabbaka sariul iqabi wa innahu wa alif wa amzah ya nun in dengan wajib nun alif nun wa inna awahu Ha, damir ini berada di antara dua huruf yang berbaris, huruf nun dan huruf lam, maka tidak ada dibaca dengan mat. Itu hukumnya. Ha, damir, bila di berada di tengah-tengah antara huruf yang berbaris, tidaklah dibaca dengan mat. Dan dinamakan dia sebagai mat silah qasirah. Eh, ditambah huruf waw ni. Ini waw, -waw ni yang mendatang. Supaya boleh baca dengan mat, kerana sebab ini baris hadapan. Atau baris waw. Eh, kaedah saya mengeja baris waw yang berbunyi uh, dia punya wakanya u. Jadi sini kita panjang dengan ha dengan u dia bagi bunyi U. yang panjangkan bunyinya dua harakat. Wa innahu la lam alif la alif wa in alif Istilah. istila in. Wa. Oh. bunyi la ra wa wa fu macam mengawang mak asli dua harakat. Kemudian tanwin macam dengan huruf ra huruf ra adalah huruf idgham. Eh, bila guna sama dengan lam tadi mana dia? Kita ada idgham bila tadi. Satu, kita idam bila sini. Tanwi bertemu dengan lam. Sekarang ni tanwi bertemu dengan ra. Eh. Jadi ra dengan lam ni pun sama juga idam kamil tapi tak boleh dengung. jika masukkan masuk ra, waw, ra, rur. Bunyi. La, ra, fu, rur, Huruf alif dengan takim Haya mim uh, Huruf mat eh, Sebab sebelum ya dapat huruf ya baris ya Dan mim itu disukunkan Hilanglah semua baris ni Ini baris dua eh. Dia rahimun Ejaannya Kalau kita menyambung Tapi Menyambung pun tak boleh baca rahimun Kerana dia bertemu dengan huruf basmalah eh. Uh, huruf ba Bermula dengan ba Maka di sini ada apa ni Dibaca dengan maklumat sungai Iaitu ada mim Baca dengan ikhlas pasti dia jumpa dengan huruf ba iaitu bermula suruh, surah al-a'raf itu bermula dengan apa bismillah ya eh, huruf ba mulanya jadi itu sebab dia buat tanwin tu dia buat mim sini kalau nak wasal dengan terus dengan surah al-a'raf tu maknanya kita kena baca dengan ikhlas ha selepasnya adalah huruf ba bismillahirrahmanirrahim baru baca iaitu iaitu huruf-huruf anu sunggal yang terdapat dalam surah al-a'raf eh. Nanti besok, insyaAllah kita jumpa, kita akan baca. Baik. Jadi kita baca semua sekali, balik semula. Auzubillah minasyaitonirrojim Bismillahirrahmanirrahim. Tarik nafas panjang-panjang. Wa <Sessizia> huwal lazi ja'alakum khala'ifal ardi warafa'a ba'dakum ورفع بعدكم فوق بعد درجات ليبلوكم فيما اتاكم ان ربك سريع العقاب وانه لغفور رحيم Sadaqallahul Azim. Jadi itulah bacaan kita berdasarkan hukum-hukum tajwidnya. Dan berakhirlah kita surah Al-An'am iaitu surah yang keenam dan kita akan pergi surah yang ketujuh surah Al-A'raf selepas ini insya-Allah. Itu saya sudahi sudahi bacaan kita perbincangan kita dengan wabillahi tawfiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi insya-Allah.